Okay, Miss punya earwax agak banyak. It's like block. What? I pergi Sound Life Hearing untuk buat hearing test and I bawa my mum sekali untuk buat hearing test. Sebelum proceed dengan hearing test, audiologist akan bertanya ubat-ubatan yang dimakan ataupun ada sejarah penyakit atau aksiden. Ujian otoskopi untuk memeriksa keadaan telinga luar. Dan masa ni lah yang I tahu rupanya I ada banyak earwax. Ujian timpanometri untuk memeriksa pergerakan serta fungsi gegendang telinga. Ujian audiometri nada tuli ni, kita akan diberi button untuk tekan dan untuk memeriksa sama ada berlakunya kurang pendengaran, pada tahap mana, telinga belah mana dan nada yang mana. Ujian audiometri nada tuli yang seterusnya untuk mengetahui punca masalah pendengaran. Ujian masking untuk mendapatkan threshold yang betul dengan menutupi telinga yang lebih baik dengan bunyi bising. Tadi yang tu puan dengar, puan tekan. Sebelah lagi akan dengar bunyi bising. Macam shh, macam tu. Yang itu puan jangan tekan. Uncomfortable loudness level test untuk mendapatkan tahap toleransi pesakit pada bunyi yang kuat dalam unit dBHL. Data ini adalah penting semasa kalibrasi dan audiologist akan explain result selepas hearing test. Untuk setiap permasalahan, audiologist akan syorkan apa yang perlu dibuat. At first, me and my mum takut nak buat hearing test ni, tapi sebenarnya bila dah buat tak menakutkan dan tak